Hai Zaza. Oh, hai. Okay Zaza, abang nak tanya soalan sikit boleh? Boleh. Okay Zaza, famous sebab apa? Taklah, biasa-biasa je. Eh, ya ke? Abang tahu Zaza pandai menari. Betul ke? Betul. Zaza pandai menari lah. Menari tarian apa? Tarian jumping, inang, joget dan jauh. Oh, Zaza belajar kat mana? Zaza belajar kat sekolah. Dengan? Dengan cikgu Zaza. Oh. Okay Zaza, abang nak tanya, Zaza pernah masuk tandingan apa? Zaza pernah masuk pertandingan festival kesenian Malaysia Madani. Dapat tempat berapa? Tempat Johan. Johan nombor satu lah kan? So, Zaza menari seorang ke? Tak, Zaza menari dengan kawan selalu. Oh, kawan tu kawan sekolah lah kan? Ya. Tarian apa? Tarian jauh lah. Ada kat atas sini. Oh. Festival Kesenian SKKM Malaysia Madani. Peringkat kebasaan. Oh, peringkat kebasaan. Hebatlah Zaza. Okay, Zaza, antara tarian mana yang paling Zaza minat? Tarian Jawa. Jawa. Sebab apa? Because I'm orang Jawa. Oh, cakap Jawa sikit. Sabar. Semangat. Zaza, okay. Apa harapan Zaza untuk 10 tahun yang akan datang dalam bidang tarian? Harapan Zaza boleh masuk pertandingan, boleh menang Johan, macam tu je lah. Okay Zaza, dalam bidang tarian ni siapa inspirasi Zaza? My inspiration is like my mom and my teacher, because my teacher she is a teacher kebudayaan and she always I like to teach people how to dance. I mean, I also like to dance, so she's my inspiration. Apa yang kata-kata yang paling Zaza ingat dalam menari ni? Don't always give up in your training. Maybe try more. Try to practice a lot. That's my saying, my phrase.